Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini kena pergi office. Nak hantar wife aku balik dulu. Dia balik hari ni. Ni dia tengah masak. Dah masak apa? Hari ni masak ayam sambal. Entai goreng sebab dia suka yang goreng kan. Kau nasi ni? Cukup lah. Cukup aja, ya. Cukup. Ya, nanti rendam eh. Okey. Semua IKEA ayam, gila. Oh, ni ya? Ni saya rasa siapa IKEA? PKI bagi ke? Oh, tak pernah tahu. Gila, macam sudah gila. Mana air tadi, air lap tadi? Alah. Gila tu buat apa kata ayam? Ayam bawa, you punya ada bawa? Tak ada. You don't want? Ya, yeah, I don't want. Oh, I bawa rasa dah dulu. Macam sampai ke keli. Perasaannya nak balik lah. Sedih kan? Seronok. Wow. Ni awak yang gelap macam tu. Kenapa you seronok? Tak sedih nak tinggalkan lah. You seronok eh? Kapek baru. Wah. Wangi. Betul. You akan tak rindu kan? Tak cakap. Semua katil. Dah malah. Baru you tu masuk. Yang ni I akan kat. Go with the butter, you know how we do. Sebelah je dengar. Sebelah apa? Lep. Eh, ni airport. Bukan air. Tak boleh? Tak ayang, kenapa dia ada dua-dua? Ayang, saya belikan you airport je. Tak apa lah. Saya berhentikan yang kat depan sikit. Okay, elok-elok ya. Love you. Lagi office lah eh. Bye. 2,000 years later. Ada lunch plan. Dah habis kerja dekat office. Bukan dah habis kerja hari ni lah. Dah habis kerja dekat office. So aku datang kejap je. Maximum numbers yang boleh ada dalam office pun 3 orang. So now dia balik.